بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله kita telah melihat keadaan realiti sebenar sekolah Muslim Care di Tahfiz Al-Quran yang kita asaskan pada bulan Raya Haji tahun ni 2014 ya. Dan bersama dengan kita Muhammad Khatib, merupakan wakil rasmi Muslim Care di Syria, juga merangkap mudir di mahad ini. Dan kita akan interview beliau apa-apa keperluan dan apa-apa cadangan yang beliau akan sampaikan. Fadhil. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabbihi ajma'in. Fatahna madrasat Muslim Care li ta'lim al-Quran was-Sunnah. Madrasa wa ma'had yadum حوالي 250 طالب بدوام واحد، مع الدوام الثاني والمدرسة الثانية قد نصل إلى 800 طالب وحوالي 40-45 أستاذ إن شاء الله. أوكي. Untuk makluman, sekolah ni diasaskan sebagaimana kita sebutkan tadi pada Raya Haji Fayshar asas Nahdlatul Mahad. منذ شهر. بعد العيد. الثاني بعد الأضحى والثاني منذ شهر. Berkurang 3 bulan sekolah ni. Kita ada orang panggil apa, dua sesi pagi dan petang. Sesi pagi selama 250 dan sesi petang lebih bertambah lagi. Sebab tu kita terpaksa buka lagi satu cawangan yang kita akan pergi nanti, berhampiran dengan kawasan ini, Mahad Muslim Care yang agak besar lagi lah. Kita akan jumpa nanti, insyaAllah. Nah. Nashkur al-Sha'ab al-Malizi Fariq Muslim Care lima abduhu min ana' بهذا الافتتاح هذا المدرسة والتكاليف الباهظة الصراحة الذي يقومون على توفيرها للشعب السوري. جزاهم الله عنا كل خير وإياكم إن شاء الله. Dan beliau mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh rakyat Malaysia yang menyumbang dan kepada NGO Muslim Care dan semua yang terbabit. Dengan sebab dia kata buka sekolah ni memerlukan dana yang amat besar, dan kita sendiri melihat bagaimana keperluan pelajar di sini. Dan tidak ada ucapan kecuali terima kasih daripada kami, rakyat Syria, kepada rakyat Malaysia yang tersayang. Semoga Allah Ta'ala berkati kita semua, insyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, ada Umar Ali bin Walid dari. Okey, untuk maklumat kita, sekolah ni mempunyai lebih kurang 20 tenaga penggerak, termasuk guru-guru dan juga kaki tangan pejabat dan kaki tangan Mahad Muslim Care di sini.